Bila sebut je perkataan syirik, apa yang terlintas dalam fikiran kita? Selalunya mesti pasal sembah berhala kan? Tapi pernah tak kita terfikir, mungkin al-Quran ada definisi yang lagi mendalam, sesuatu yang lebih berkaitan dengan kuasa dan siapa sebenarnya yang berhak membuat undang-undang. Jom kita selami sama-sama. Okey, kita mulakan dengan satu situasi. Bayangkan ada seorang tokoh agama yang anda sangat hormati, tiba-tiba keluarkan satu fatwa baru satu hukum yang uh, tak ada pun disebut dalam kitab suci. Soalannya wajib ke kita ikut? Nampak macam soalan mudah kan? Tapi sebenarnya inilah kunci kepada keseluruhan perbincangan kita tentang otoriti dalam agama. Jom kita tengok satu contoh yang jelas. Contohnya, dalam Al-Quran tak ada sebarang larangan tentang memakan reptilia, tapi ada fatwa ulama yang mengharamkannya. Ha, nampak tak di mana konflik tu bermula antara apa yang tertulis dalam wahyu dan apa yang ditetapkan oleh manusia? Dan ini membawa kita kepada satu prinsip yang paling asas dalam Al-Quran, iaitu kuasa untuk mencipta undang-undang agama itu hak mutlak Tuhan. Titik. Kitab suci dah jelaskan, tak ada siapa pun, bukan agamawan, bukan pemimpin, malah Nabi sendiri pun diberi kuasa untuk tambah-tambah hukum baru. Okey, kita kembali kepada perkataan syirik tadi. Selalunya kita faham syirik ni maksudnya menyembah banyak tuhan atau sembah patung, itulah pemahaman biasa kita. Tapi pemahaman itu sebenarnya agak terhad. Sekarang kita akan lihat bagaimana Al-Quran memberikan perspektif yang jauh-jauh lebih luas. Ha, ini dia ya definisi syirik dari sudut pandang Al-Quran. Ia bukan sekadar isu kepercayaan, tapi ia adalah isu kedaulatan perundangan. Maksudnya, syirik itu berlaku bila kita berkongsi kuasa Tuhan dalam membuat hukum dan undang-undang dengan mana-mana pihak lain. Ayat ni memang merumuskan segalanya. Dia tidak mengambil seorang pun menjadi rakan kongsi dalam hukumnya. Perkataan hukum ni sangat penting. Ia bukan setakat hukum, tapi ia merangkumi otoriti, kedaulatan dan hak untuk membuat keputusan mutlak. Mesej dia cukup jelas. Kuasa ni eksklusif, tak boleh dikongsi. Jadi rakan kongsi ni siapa sebenarnya? Macam-macam boleh jadi. Boleh jadi dewa-dewa, boleh jadi orang-orang alim yang dah meninggal, boleh jadi juga harta dan ego kita sendiri. Tapi yang paling mencabar dan yang menjadi fokus utama Al-Quran adalah figura yang kita mungkin tak sangka langsung, iaitu para ulama dan pemimpin rohani itu sendiri. Dan ini bukan sekadar teori ya. Al-Quran guna perkataan spesifik arbab yang bermaksud tuan-tuan atau penguasa. Siapa arbab ni? Iaitu agamawan yang hukumnya kita tak hati seolah-olah ia datang dari Tuhan. Inilah contoh syirik paling utama yang dibincangkan dalam Al-Quran. Okey, ini menimbulkan satu soalan penting. Kalau sistem asal tu sepatutnya satu dan bersepatu di bawah satu autoriti, macam mana pula ia boleh jadi berpecah belah? Apa proses yang menyebabkan perpecahan ni berlaku? Al-Quran sebenarnya dah gariskan proses empat peringkat ni. Mula-mula timbul bagi iaitu keinginan nak mendominasi dan mengawal. Kemudian, keinginan ni membawa kepada tafaruk, perpecahan yang disengajakan menjadi mazhab dan puak-puak. Lepas tu, setiap puak ni lantiklah arbab mereka sendiri, tuan-tuan yang jadi pembuat hukum. Akhirnya, wujudlah syirik institusi, di mana sistem-sistem ciptaan manusia ni bersaing dengan sistem Tuhan. Dan poin paling penting kat sini, Perpecahan ni bukan berlaku sebab orang jahil. Ayat ni jelas kata ia berlaku selepas ilmu yang jelas dah sampai. Puncanya, bagian bainahum kerana perebutan kuasa dan pengaruh sesama mereka. Maksudnya, ini adalah satu tindakan yang disengajakan. Okey, kita dah faham apa itu syirik dan macam mana ia terjadi. Sekarang, jom kita tengok pula apa kesannya. Sebab menurut Al-Quran, akibat daripada pembahagian otoriti ni memang sangat serius kesan pertama syirik ni digelar sebagai zulm atau kezaliman yang paling besar kenapa zalim sebab ia meletakkan kuasa pada tempat yang salah bayangkan manusia jadi terhimpit dan tersepit di bawah macam-macam pihak berkuasa yang saling bercanggah Betapa seriusnya benda ni. Al-Quran kata inilah satu-satunya dosa yang Tuhan tak akan ampunkan kalau kita mati dalam keadaan itu dan tak bertaubat. Fuh. Kenapa sampai macam tu? Sebab ia pada dasarnya umpama kita menolak keseluruhan sistem petunjuk dari Tuhan. Dari segi praktikal pula, syirik ni boleh buat semua amalan kita jadi sia-sia. Logiknya senang je. Cuba bayangkan kita kerja dengan 10 bos berbeza, masing-masing bagi arahan lain-lain. Akhirnya kerja kita jadi kelam kabut, tak ada hasil kan? Macam itulah ibaratnya. Dan ini mungkin bahagian yang paling mengejutkan. Al-Quran kata, kebanyakan orang yang mengaku beriman kepada Tuhan, pada masa yang sama, mereka juga melakukan syirik. Ini betul-betul mencabar pemahaman kita yang selalu fikir kedua-dua perkara ni tak boleh wujud serentak. Yang membuatkan isu ni lagi rumit, selalunya ia berlaku tanpa kita sedar Ramai yang ikut otoriti manusia ni, dia rasa dia sedang ikut Tuhan. Dia dah rasionalkan tindakan tu dalam fikiran dia. Sampai ke tahap Al-Quran gambarkan yang mereka akan nafikan perbuatan syirik mereka di akhirat kelak. Okey, kita dah nampak masalahnya. Kita dah nampak akibat ni yang serius. Jadi apa jalan keluarnya? Mesti ada kan? Sudah tentu. Al-Quran tawarkan penawar yang jelas untuk syirik ni. Penawar itu ialah konsep yang kita kenali sebagai Tauhid. Penyelesaiannya ada dua bahagian yang kena dibuat serentak. Pertama, kena tolak tahud iaitu apa-apa saja bentuk autoriti palsu yang melampaui batas. Pada masa yang sama, kita menolak tahud, kita kena beriman sepenuhnya kepada Allah sebagai satu-satunya sumber rujukan. Jadi, ia adalah satu proses menolak dan mengesah. Dan solusi ini bukan untuk kita buat seorang-seorang. Ia adalah satu usaha community ia adalah seruan untuk kita berpegang teguh pada tali Allah bersama-sama dan yang paling penting menolak perpecahan sebab perpecahan itulah ciri utama syirik jadi, sebagai kesimpulan, kita ada dua sistem yang sangat berbeza. Di satu pihak, sistem syirik. Sumbernya, tarut dan arbab. Hasilnya, perpecahan. Di pihak lagi satu, sistem tauhid. Sumbernya, hukum Allah. Caranya berpegang pada tali Allah dan hasilnya, satu komuniti yang bersatu. Dua sistem yang sangat bertentangan. Jadi, sebagai penutup, saya tinggalkan satu soalan untuk kita semua renungkan. Selepas kita faham semua ini, soalan yang paling penting ialah dalam hidup kita sendiri, siapa atau apa yang sebenarnya memegang kuasa mutlak untuk menentukan undang-undang siapa yang kita rujuk untuk tahu apa yang betul dan apa yang salah cuba kita fikir-fikirkan